Menurut pengikut teori konspirasi ini, mereka mengatakan pemberian vaksin ini adalah agenda Freemason, Illuminati dan Rothschild. And the code standard time will be 3-5. I'm sorry, the number you've reached is not Stay on the line and the operator will answer. The number you have reached is not an emergency. Its area code is 1. I'm sorry. The number you have reached is not in service or temporarily disconnected. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada anda semua. Tahukah anda, jika anda memikirkan vaksin itu boleh membawa kematian, jawapannya ialah ya. Memang vaksin boleh membawa kematian, tetapi dengan nisbah yang amat sedikit. Mengikut data yang dikeluarkan IHME Global Burdens of Disease Study 2017, kematian disebabkan vaksin adalah pada sekitar 11,000 hingga 1.61 juta penduduk dunia pada 1990 dan menurun kepada 3,000 hingga 1.18 juta penduduk dunia pada 2017. Ini menunjukkan tahap kesihatan dunia semakin baik. Penyakit akibat tuberkulosis atau lebih dikenali sebagai TB atau batuk kering merupakan penyumbang utama kes kematian dunia. Sebenarnya, vaksin memang boleh membunuh manusia, tetapi bukanlah disebabkan oleh vaksin sendiri, tapi adalah disebabkan oleh penyakit lain. Sebagai contoh ialah pengambilan vaksin COVID-19 di mana reaksi alahan yang teruk boleh membawa maut jika ia tidak segera dikenal pasti dan dirawat. Sebab itulah langkah berjaga-jaga perlu diambil. Menurut media Australia, The New Daily, Pentadbiran Makanan dan Ubat-ubatan Amerika Syarikat FDA berkata terdapat beberapa kes kematian yang berlaku semasa tempoh ujian klinikal sedang berlangsung. Antara kes yang hangat diperkatakan adalah kes kematian 6 orang sukarelawan yang menerima vaksin COVID-19. 2 daripadanya menerima vaksin tersebut, manakala selebihnya menerima suntikan plasebo. Bagi kedua-dua sukarelawan yang menerima vaksin tersebut, mereka merupakan golongan yang berusia 55 tahun ke atas dan mempunyai sejarah penyakit kronik. Seorang daripada mereka mengalami serangan jantung selepas 62 hari menerima dos kedua vaksin, manakala seorang lagi meninggal dunia akibat penyakit arteriosklerosis, penyakit sel darah, 3 hari selepas menerima suntikan dos pertama. Kajian telah dibuat dan mendapati bahawa vaksin yang diterima oleh keduanya tidak mempunyai kaitan dengan punca kematian tersebut. Oleh itu, kematian ini bukanlah disebabkan oleh vaksin. Ia hanya merupakan maklumat yang diinterpretasi salah oleh setengah pihak untuk menakutkan orang ramai mengenai vaksin COVID-19. Walaupun begitu, pakar perubatan tidak menolak kemungkinan sesetengah kematian tersebut mungkin berpunca daripada reaksi kesan sampingan ringan vaksin yang diberikan, dan kesan sampingan ringan ini adalah lebih serius bagi individu yang mempunyai sistem imuniti yang lemah seperti warga emas.
Menurut pengikut teori konspirasi ini, mereka mengatakan pemberian vaksin ini adalah agenda Freemason, Illuminati dan Rothschild. Menurut mereka, tujuan pemberian vaksin ini adalah bagi meningkatkan dana pertubuhan ini melalui hasil jualan vaksin. Sejak kewujudan virus sesama A, H1N1, anthrax dan sesama babi, mereka sudah mengaitkannya dengan teori konspirasi ini. Dan kini, mereka mengaitkannya pula COVID-19 ini adalah agenda pertubuhan ini. Hal ini sehingga mereka sanggup mengaitkan teori ini dengan sumber keagamaan seperti tafsiran Ashabul Kahfi, buku sains fiksyen seperti buku komik zombie, dan tak ketinggalan mereka mengaitkan dengan objek seperti mata wang, bangunan dan sebagainya. Menurut sumber, mereka mencari kaitan Ashabul Kahfi ini dengan kaitannya dengan Mark of the Beast yang tertulis di dalam Book of Revelation. Mereka mempercayai vaksinasi mandatori ini adalah salah satu daripada agenda pertubuhan ini untuk meletakkan chip Mark of the Beast versi moden kepada seluruh penduduk dunia. Mereka berkata jalan menuju ke destinasi vaksin Mark of the Beast berlaku dalam 3 fasa, iaitu 6 bulan pertama April hingga September 2020, fasa permulaan untuk mewawarkan tentang vaksin tersebut dan persediaan untuk menjatuhkan ekonomi. 6 bulan kedua Oktober 2020 hingga Mac 2021, fasa economic crash dan permulaan kepada digital currency secara total. 6 bulan ketiga April 2020 hingga September 2021, fasa Mark of the Beast ID 2020 dan menuju ke Perang Dunia Ketiga. Kesemuanya mengambil masa 18 bulan atau 666 sama dengan 18. Buku komiks Max Brooks The Extinction Parade yang ditulis oleh Raul Gutierrez tidak terlepas dengan berkaitan teori konspirasi ini. Mereka mengaitkan tragedi menimpa tren pada tempoh hari dengan teori konspirasi ini. Mereka mendakwa Max Brooks bukan sahaja seorang pelukis komik, malah beliau mempunyai kerjaya sebagai seorang pensyarah di West Point. Apakah West Point ini? General MacArthur, General George Patton, Dwight Eisenhower, Harry Truman dan ramai lagi nama-nama besar dalam tentera Amerika dibina di sini. Disebabkan posisi Max Brooks ini rapat dengan golongan elit yang mencatur seluruh dunia, maka banyak perancangan ke atas dunia ini yang dia tahu tapi orang luar tak tahu. Pengetahuannya itu dia terjemahkan ke dalam komik Extinction Parade yang ada kaitan dengan kita. Cuma diubah sedikit dalam cerita agar tak menyerupai 100% plan asal. Akhirnya, hari ini ada beberapa orang dapat mengaitkan komik Max Brooks dengan situasi sekarang yang semuanya ada kaitan dengan penceritaan Max Brooks, kata mereka. Mata wang dan bangunan di Malaysia juga tak terkecuali dari kepercayaan mereka ini. Perkataan New World Order tak terlepas dari tafsiran mereka. Terdapat simbol-simbol dan logo, antaranya logo Bank Negara Malaysia yang menjadi perbualan hangat. Logo kicang pada Bank Negara Malaysia dikaitkan dengan Pharaoh Dog atau Pharaoh Hound. Pharaoh Dog atau Pharaoh Hound ini merupakan lambang pada Mesir kuno yang juga melambangkan dewa Anubis. Lambang ini sememangnya salah satu simbol identiti bagi pergerakan Freemason. Terdapat juga bangunan yang mengaitkan dengan pergerakan ini, antaranya yang terdapat di Bukit Jalil, Kuala Lumpur, di Ipoh Perak, Muar Johor dan di Kedah.